Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai kawan-kawan, bersama saya Nodalia Amanda dan saya Nur Khalisha Umaira dalam Motowan Cili Indah TV Fans Escape 2. Pada hari ini, 11 September 2024, sudah berlangsungnya pelancaran program Silam Budaya Anjuran Kelab Rukun Negara SK Taman Indah Pura 2. Rencana program ini diadakan kerana Sekolah Kebangsaan merupakan titik tolak dalam pengenalan dan pendidikan silam budaya yang akan membantu mendedahkan murid dengan kepelbagaian budaya di Malaysia dan pentingnya mengetahui, memahami dan menghormati budaya masing-masing ke arah mewujudkan negara Malaysia yang harmoni. Taman Indah Pura Kulai mempunyai 4 sekolah kebangsaan yang berhampiran iaitu SK Indah Pura 1, SK Indah Pura 2, SK Muhibah dan SK Kasi Kulai. Objektif program adalah untuk memahami maksud sila budaya dan mengamalkan sikap menghormati di kalangan rakan berbilang kaum. Jom! Pada hari ini juga, SK Taman Indah Pura 2 turut mengadakan pameran TVET. Mari kita saksikan. Melalui pameran ini, kita dapat melihat hasil kerja murid SK Indah Pura 2. Boleh tuan perkenalkan diri? Nama saya Cik Muhammad Nur Rashid bin Majulin. Saya dari Pejabat Pendidikan Dalam Kulai selaku pegawai angkat Sekolah Kebangsaan Indah Pura 2.
Boleh Tuan berikan pandangan kepada pameran TVET pada hari ini? Okey, pada pandangan saya, untuk lawatan pada hari ini, murid-murid skip 2 sangat kreatif. Okey, ada juga buku scrap, okey, ada lukisan, ada juga kereta yang menunjukkan murid-murid di sekolah ini sangat kreatif, sangat inovatif dan ada keterampilan untuk masa depan kita. InsyaAllah. Terima kasih Tuan. Itu sahaja laporan daripada Indah TV PSS pada hari ini. Jumpa lagi. Bye-bye.